Bye, Mak. Lepas kau bawa, jadi memang best kalau korang beli. Sebab apa yang ni dia corak ataupun pinter different. Tak tahu. Awaklah korang. Dia punya bingi dia statistik tau. Kalau korang nak, jadi memang berbaloi tau. Sebab ini saya baru dikeluarkan. Bentuk apple mesti korang copel lah korang. Jadi dia 4.5 liter. Lebih kurang 24 cm yang melebar. Bertangkai korang. Jadi korang nak masak satu ekor ke satu ekor ayam ni lah korang. Yang ni dia punya periuk berdalam. Dia periuk dia tempat tu korang. Yang ni dia tak nipis. Dah masak terdampu gas dia dah cukup semua boleh korang. Tapi korang risau dia tak tadi. Kat depan raya punya jalan tu ada durian depan RM50 bakul. Siapa nak apa ekor macam ni? Maya. Depan kan ada tu. Tadi dia beli katanya. Depan dia tu lah. Jalan dia tu ada orang jual. Tak tahulah kan. Teruslah kata kat situ. Masa bakul satu tu 5 biji RM5. Tengok dapat biji RM4. Tapi dalam version statistiknya lepas kau bawa jadi memang fresh kalau kau beli. Kecek kalau keluar sini. Ya. Awak sambil tak ni hari ni pergi ke? Ini nak balik sana memang keluar sini. Kalau nak pergi bandar je keluar sana.
Dia tak boleh pilih ke? Dia tak boleh pilih, dia tak tahu.